Assalamualaikum. Saya Cikgu Hayati. Selamat datang ke seminar kimia saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat petang semua. My name is Amirul Hasid bin Ahmad Subih. Saya Kristina binti Asri. Saya Nurmira Sufia. Nama saya Luma Hakim bin Ahmad Ajian. Hai, nama saya Zahid Marsha binti Zafurat. Umur saya 17 tahun dan saya bersekolah di Kolej Sasaan. Yang membezakan ialah dia sangat terhati dalam mengajar soalan. Sebab kalau bandingkan cikgu kat KOS, what they do is really practical. So basically not ajar and aku terus buat latihan, which is not a bad thing. Tapi kat sini, she really goes into depth on the theory of a certain topic or subtopic or question in general. So, kat situ lagi senang faham and lagi rasa minat ke chemistry tu aja. And then also, kalau cikgu kat sekolah, dia ajar, dia tulis kat whiteboard semua. Tapi cikgu Nur Hayati, dia buat dia punya note sendiri yang students pun boleh faham and colourful. So, lagi senang ingat. Cara cikgu Nur Hayati ajar adalah sangat senang. Dia gunakan teknik hafalan guna akronim. So itu sangat membantu saya dalam menjawab soalan. Tak rasa boring at all. Macam kita orang kelas pun start in the morning at 9.30, at 8.30 sampai 5.30. Tak rasa nak tidur langsung. Formula ni pun bagus. Macam it's funny that we can remember it. It's very easy lah. She makes chem easy. Ucapan untuk korang SPM lah. Ucapan untuk korang SPM, study hard dan selamat berjaya. Doa yang tawakal dan selamat berjaya. Yeah. Good luck. Kena main-main, fokus, jaga hubungan dengan everyone and insyaAllah kita boleh semua dapat straight A's. Amin. Good luck kepada semua dan kita dapat skor chemistry sama-sama lagi.